Bueno, caña, ¿cómo pasa la gente? A ver. Bueno, caña, ¿cómo pasa la gente? Udah bawa sesuatu ke mana-mana kau bikin basah. Turun kamu, turun kamu. Turun kamu. Turun. Lah, basah semua. Dorto, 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 dorto. Tengok terus. Tengok terus. Pokoknya pun dibiarkan kayak gitu ah. Basah-basah kemana-mana tuh. Masukkan ini. Nah kan basah ini kan. Jemur sini dulu, jemur sini, jemur sini. Dimarahin lah kita. Yuk kita makan, makan ya.